hari kita dihidangkan dengan laporan berunsur jenayah di dada-dada akhbar tempatan. Rompakan, culik, ragut hinggalah pembunuhan menjadi igawan rakyat bukan sahaja di Malaysia tetapi di seluruh dunia. Persoalannya, apakah segala kejadian ini mencerminkan secara jelas tahap keamanan sesebuah negara atau ia sekadar kes terpencil yang disensasi pihak tertentu? Laporan imbasan 2012 ABN News menyingkap cabaran yang dihadapi dalam mewujudkan negara sifar jenayah. Kajian indeks keamanan global GPI 2012 menunjukkan Malaysia berada di tangga ke-20 negara paling selamat daripada 153 negara seluruh dunia. Malaysia juga dilabel negara paling aman di Asia Tenggara dan keempat di Asia Pasifik selepas New Zealand, Jepun, Qatar dan Australia. Namun, sejauh mana indeks ini mempengaruhi persepsi masyarakat? For safe wise, I think this is the best country I have come across. I feel safe when I was in the 50s, 60s, 70s, but not now. Those days we can come out alone at night at any time. Now we have to think twice of coming out. I never bring along my handbag, lah. When I go, even I go to bank, I go to my, for my lunch or any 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 places here, because many times I have I have seen la, the customer or the people who uh, just pass by here. It's, it's, uh, I think only this month it's already third cases already. I think the government, the police, la, uh, should focus more on the crime rate uh, instead of focus. The rest of the issues like AES and other root block. Um, this I think is more important. Involve more people, so more Malaysian. I've been there, experienced myself. There's one lady been not just natural. Like, it's just the guy trying to get something from her, her purse, right? But I try to warn on her. But at the end, I'm kena tumbuk. Macam, but everybody is like looking without anything. Then. Yeah, the, the the sense of belonging di Malaysia ni agak kurang lah. Kebimbangan masyarakat terhadap perlakuan jenayah yang tidak bersempadan menggerakkan kerajaan untuk memberi tumpuan kepada usaha membantras jenayah jalanan. Ia terkandung dalam enam teras bidang keberhasilan utama negara. NKRA yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pada 27 Julai 2009 sejauh mana pelaksanaannya memberi kesan kepada pengurangan kadar jenayah di Malaysia Sesuatu itu dasar apabila diperkenalkan memang kita memerlukan masa pelaksanaannya untuk menentukan sama ada dasar itu berkesan atau itu tidak Uh, dan uh, sistem pemantauan ini sangat itu penting. Saya nak mencadangkan mesti ada sistem pemantauan. Anggota polis ini yang terlibat dalam rondaan bermotosikal ini, mereka harus berhenti dan cakap, berhenti dan berinteraksi dengan penduduk-penduduk, tanya khabar. Uh, uh, ini tuan-tuan apa khabar, apa uh, keadaan jenayah di sini di mana yang kita boleh tolong. Ini semua sangat penting. Statistik yang dibekalkan unit pengurusan prestasi dan perlaksanaan pemandu menunjukkan jumlah kes jenayah di Malaysia dari tahun 2008 hingga 2012 mencatat penurunan ketara. Jumlah kes yang direkodkan pada 2008 ialah 211,645 kes, ia menurun 1,828 kes atau 0.86% pada 2009 diikuti pengurangan ketara pada 2010 32,297 kes. Tren penurunan jenayah diteruskan hingga November 2012 apabila 140,907 kes dicatat iaitu 10.75% berbanding tahun 2011. Namun di sebalik statistik yang dibentangkan, masyarakat masih skeptikal terhadap keberkesanan langkah pencegahan yang diusahakan kerajaan. People are worried to you know carry their handbag, uh, wearing gold things or carry a expensive mobile phone or iPad and all these things. You can't really go to the restaurant and eat. You know, you don't feel safe at all. Being a victim just a pass. You know, in this area, in a busy area during a daytime, I would say. It's not really safe. Even I have a phobia when I walk. I would always look at the moto, motorcyclists, motor riders. So I would see whether this person is trustworthy person, is a Malaysian or is a foreigner. When I walk around, I always see left and right. Even you are walking or inside a car, I would say no, it's not safe at all. When I walk like that, I usually like go with my parents alone. I cannot go like alone or not. My mother won't allow. we see when we walk alone and all, then like the kidnappers all have more chances on like kidnapping people. Mm. Kesenambungan usaha membantras jenayah dapat dilihat dalam belanjawan 2013, menerusi beberapa inisiatif diumumkan perdana menteri. Kita sekarang ada Blue Ocean Strategy, kita sekarang ada uh, apa ni? Uh, ini program trans, transformasi uh, kita misalnya dalam itu budget di uh, perdana menteri pun sudah mengumumkan uh, ini beberapa langkah. Uh, dari aspek misalnya uh, mengadakan unit rondaan bermotosikal uh, unit. ini satu ribu unit uh, juga uh, sudah ini tambah lah uh, tambah uh, polis ini sukarela yeah. sukarela itu sepuluh yes. ribu untuk rela pun ada uniform hat okay uh, ini semua ini saya anggap bahawa sepatutnya ini dibuat oleh ini uh, kerajaan kalau satu kerajaan yang berprihatin satu kalau ada satu kerajaan yang benar-benar nak menjaga keselamatan dan keamanan itu masyarakat Kesemua inisiatif ini menunjukkan kerajaan tidak pernah leka untuk mengatur langkah bagi membanteras jenayah. Kadar jenayah dah semakin turun. Okey, tak seperti dahulu. So sekarang ini kita lebih kepada pemikiran yang lebih positif. Okey, kita tak perlu fikir benda yang negatif sebab kita perlu berhati-hati tapi kita tak perlu uh, terlalu negatif kita kena fikir ke hadapan sebab sekarang ni pun pihak polis dan pihak masyarakat sekarang ni pun dah lebih berkomunikasi so kita pun dah ada skim rondaan sukarela di setiap setiap kawasan okay, so bermakna sekarang ni uh, kita pihak kita masyarakat yang sedia ada sekarang ni perlu lebih ke, uh, mencegah jenayah dan berfikiran positif Well, I would say in the first look it doesn't look so safe, but uh, staying here a bit longer I I would say yes, it's safe. Because I have an apartment here just next door. So I came already quite regularly and yeah, it's okay. It's good. Sementara itu, masyarakat juga perlu membantu membekalkan maklumat dalam menyelesaikan kes-kes jenayah di kawasan masing-masing. Misalnya, mereka boleh merekodkan apa ni incident yang berlaku ini kejadian yang itu berlaku mereka boleh mencatatkan nombor uh, itu motosikal sekiranya uh, penunggang motosikal itu adalah seorang penjenayah sekurang kurangnya dengan maklumat dengan maklumat dan informasi ini yang dapat diberikan kepada orang ramai, ini boleh membantu polis dalam itu siasatan. Sebagai usaha membendung kadar jenayah, Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia juga menubuhkan 5,500 kelab pencegahan jenayah di sekolah di seluruh Malaysia di samping menganjur kursus dan bengkel bagi orang awam. Secara logiknya, tiada negara yang mampu menangani masalah jenayah 100%. Namun, bukan mustahil untuk mengurangkan kadar jenayah secara maksima. Ia bukan hanya bergantung kepada polisi yang diperkenalkan kerajaan mahupun melalui penguatkuasaan undang-undang. Bah kata pepatah, tepuk sebelah tangan tidak akan berbunyi. Setiap warga Malaysia harus memikul tanggungjawab untuk berusaha bersama-sama pihak berkuasa bagi menangani masalah yang semakin menular ini. Marilah kita sama-sama bertindak sebelum nasi menjadi bubur. Laporan, Yogawati Veranan, ABN.